Okey, ni kita nak buat kimbap ya kakak. So, kakak tahu apa bahan-bahan dia? Yes. Kena guess. Ini, tada! This is carrot, cucumber, egg, and carrot. Okey, so kita nak... Ini dia ya. So, ni nasi dia kakak. Ini ni. Ya, kita tak... sesame seed, bijan. Kita kena ada nori dulu. Kimbap ni dia besar sikit daripada sushi. Mimi. Okey. Tengok. Nanti you kena buat. Nah, tu penonton kita tu. Bunyi. Okey. Make sure kat sini ada kosong. Kat sini. Nanti nak rot, dia ada Mimi. Okey. Carrot. Do you like carrots? I do not like carrots. I only like cucumbers. Nah, kimbap ni dia ada carrot. Kamu punya menu. No carrots. Okay, nanti you buat you punya style. I don't like carrots. Mimi. Ni penonton undangan kita yang ada dua ni. Okey. Kita dah letak ni semua apa yang kita nak makan. Okey. Kita panggil tengok. Kamera close up sikit. So we bend this. Yeah, so we hold this. Okay. See? Wow, that looks like a real sushi. But bigger. Yeah. Korea dia big semua makan. Okay, so kita potong tengah. Yeah. See camera? Looks like a look fantastic, right? Yeah, it's sushi, but it's in Korea. It's not sushi. Kita bagi penonton kita try ya. Do you want to try this? Soya sauce. Yeah, okay, penonton. Kamera keluar sikit kan? Bismillah. Baca doa dulu ya. Exactly like sushi. But this kimbap, sayang. Tak nak, siap. Kita menu kita hari ini adalah Korea. Mam. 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 Is it nice? Buka lah yang kelebihan. So good. Do you like it? Sedap. Very nice. Dah. Tak ada apa yang nak kita kena mesti. Yelah. You nak makan? Yeah, I don't like this carrot. You want cucumber? Yes. Because you love too besar. Tak payah pakai gelap. Buka lah. And some eggs, I love eggs. Okay. Can you tell me why the eggs is a little sticky? Yeah. Lagi? Nak pergi? Oh, crusty? Yes, I'm just gonna add two, but I don't like cabbage that much. I only like cabbage a little bit. Okay, nah. Good. Ini bersih. Yeah. Press. Yeah, press. Press. Yeah. Ya. Okay, dah. Satu angkat. Ya, satu tolak ni. Yeah, yes. Ah, buat macam ni. Ya, more stronger. More stronger. Ya. Macam ni lah, tengok. Ya. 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 Dah siap.